Lama siap tak buat video. Okay, hari ni aku nak buat short video. Kita nak unbox a vinyl, an LP. Okay, so aku actually dah lama juga main vinyl, tapi sangat-sangat jarang ada apa, artis Melayu punya vinyl. Okay, so aku rasa aku nak start to collect Melayu punya LP lah. Okay, and first, hari ni kita akan unbox special LP. Okay, walaupun ni bukan original yang dulu punya, I think this is reissue punya LP, tapi this is my first one lah. Okay. Apa ada bulu tangkis pula ni? Aku macam tak puas sangat kenapa dia ada bulu tangkis dekat dalam box ni. Ini ialah LP vinyl Search. Okay. Oh, adakah aku dah tercucuk? Tada! Search Rockestra. Okay, classic lah, I would say. It's a classic. Tapi this is definitely punya reissue lah. Ada Pawana, Pelasik Kota, Bencana, Kejora, Nirmala, Panggung Khayalan, Rosana, Gadisku, Fantasia Bulan Madu. Ush, mantap mantap. Okay, I think let's buka lah. Tengok apa ada kat dalam. Aku nak, bahaya gak ni, takut takut terpotong dalam dia ni. Okay, Search Rockestra. Ini dia punya dalam dia. Okay, adakah ada dua? Yes, it's a two LP. Okay, A side, B side, C side, D side. Okay, jom kita pasang. Belanja lah sikit kan. Fantasia Bulan Madu ke? Gadisku ke Pawana? Belanja Pawana lah. Alright, jom kita pasang.